kita ramai tuan ini, pre. Atau kita kat sini. Kat. Pagi sah. Ini. Ini mana Leo? Bos, kasam gagikan bos. Itu lagi apa yang terbau banyak? Saun tak mau mendawat tak? Macam ni mudi hari, ada dua orang mudi hari. Apa yang tengah yurun dia run? Ada dari pre dua tak? Kungi pre? Tagi pre? Oh, mas, izin buka beli ban ni mau pergi. Tagi kerasian aku nak kerja. Redur sakit, noro benda aku kenaan pre, lebih air begini ni pre. Dua tak tunggu it ban? Tunggu it tak? Menyerah sakit pre, tumpah kepada noro pre, ini untuk pre. Rapi pun ini, pre. Kita di warung baju vitali tentang itu, pre nya. Sama. Wah juga anak pre. Belum berapa pre yang tentang itu, pre. Wah juga anak pre. Tadi mung talit deh, pre. Sarji mung nih bawaan yang kedua, pre. Unggul unggul yang itu, pre. Dong, pre. Atau langkah pre. Dari langkah pre. Kan. Itu perlu lah tadi. Tadi kita. Ayo saja pre. Mula dong. Aku am tuh. Saya antem ni pre, pustane pre, bawa nak anak aku dari kuartan aku di sini tu sedang. Direct mana nanti pre? Jis nak tunggu. Okay, jis saya. Oh, jis saya nanti tunggu nya. Enggak was kili tu ni baik tik. Baik baru kediat nanti satu betul pak. Dari pre, kau ni bunuh pre. Susah tu wajib pre. Tak kau menjadi paru pre. Kau pre, sih tengah tangga dia pre. Unut tu pre. Aku deh kiat. Yes, tak ungkit aku. Tengkar lain kan pre. Pa, entah siapa pun. Sus punya nak diet dong, nak diet dong, kata sekurang berhad dong. Kata sekurang berhad dong, ha. Singkor yang mau dipanah yuk. Oh, ayam lima nak. Nah, kalau tak ungkit aku ter, ni sah. Tak ungkit aku, boleh saya sebalai. Kita sa kung sa kusugan baron mas maayo kaning masabaw lang nimo ha luto sa dito ay kablaka kaning musingko mahimo nang 20 ron uli sa daogan ko dire ha uli sa tus balay kay mo kaogor uli ron ha ay dito na labay sige dukay just one leg bro la da aga oi da aga mo sa bro Pre, tidak sempu. Oh no. Perintahan kuda pre. Kurang bola. Tapi kuarta ter pre. Oleh aku kandit pre. Kalau aku kuarta itu pre. Ini apa pre? Butom segi aku pre. Bawa ulang segi aku pre. Hey, usaha apa pre? Di rumah itu. Naya aku manok di tu pre. Duhan lagi tu ke champion pre. Di kau magmahai tu ginontip. Maayo kita mula buk patai kita nuyu atau pre. Hindi naman ko dere, katulog ko yung pusta, pre. Sige. Kanina, last round ni, pre. Okay. Ano problema na? Basta manok na itong pusta ito, pre, ha? Basta manok na yung pusta na ko doon, ha? Kebunod na ko, pre. Kebunod, pre. Dao nga dyan ko, pre. Dao nga dyan ko, pre. Oh, no. Wala ko, pre. Oo nga, pre. Ako rin, pre, hapon. Ayan, eh. Atun na akong manok, pre. Wata ko, pre, ha? Ulas ko, pre. Ulek aku balai pre. Ambeng pre. Nak, makan kalau untuk nak ada nak? Oh nak. Ayo sebau. Nak, pasti itu nanti. Okey, ni sekarang aku dah aku butuh lah. Ah, temui aku ni pakai lutut. Pasti lebih lebih juga nak kaper pre. Na, amanok dito yung munang ipa taon? Mabiton na. Unsa? Run. Daghanak kong anak, dako kong problema. Sigilang kabuntis ang akong asawa. Ipalit ko kong...